Ada kereta kereta tempat. Apa? No. Biar hoi. Ya. Dah kena ada orang. Tahu. Tahu dah. Gua dengar kat rumah dia nak. Ya. Sama tak lah. Oh. Okay. Angan. Ditop rasa angan. Okay. Apa lah ha? Ya, maka kau. Kemari si tei rumah panjang mas tu. Oh. Biar ha. Oh. ได้นี่ตีได้อย่างนั้นได้ต่อเอาเป็นยังไงมาได้เรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาสวดเดี๋ยวได้ลูกปวดจักรสับอู้นั่นแหละเอาเล็บเราambil ha hari hari ni dulu lah itu hari top aku tengah ya ya hoi kasih ha